spirit. Ah, okay. Tambu spirit. Tambu spirit. Okay. You know tambu spirit? No. No. Refila fatu lefamu. Kela spirit. Nah, siapa boleh menahan tahu cai? Kamu mau kamu dah fail tu bunuh sahru. Nah, macam tak kau tol biji ya? Macam tak kau tol kecil. Dan ini kau tuh kamu dah fail tu bunuh sahru le sebenila. Mau mau kau tak mau tak mau tanpa. Oh, kau tak mau tol biji ya? Mau tak liu biji mungkin. Oh, mana yang fail tu pun kita tahu narmun kerana mama. Suara orang narmun dah fail tak tuan. Tol cuy ni lah mama ini dah tol pun. Yeah.